Semasa berucap di Majlis Pemimpin Bersama Rakyat di Dataran Rumpin, Timbalan Perdana Menteri sekali lagi mengulangi komitmen kerajaan dalam menjaga kebajikan rakyat. Katanya kebajikan rakyat termasuk usaha menangani peningkatan kos hidup menjadi perkara pokok dalam pentadbiran kerajaan BN dahulu sehingga kini. Beliau berkata sebagai parti pemerintah, BN sentiasa memikirkan cara untuk meningkatkan taraf hidup masyarakat di negara. Saya boleh baca apa yang ada dalam pemikiran saudara di hadapan saya pada hari ini. Apa cita-cita saudara-saudara dan saudara-saudara yang ada di sini? Baik ianya orang Melayu, orang Cina, orang India, orang asli dan pelbagai keturunan-keturunan yang lain yang berada di sini. Kerana saya juga adalah orang Melayu, rakyat Malaysia. Saya boleh baca apa yang ada dalam pemikiran saudara-saudara tentang tanggungjawab tuan-tuan dan puan-puan supaya nak menjaga keluarga, nak menentukan kita ada pendapatan yang cukup, nak menangani masalah sara hidup, nak menangani masalah kos hidup, nak menambahkan pendapatan, nak menjaga kesihatan keluarga dan pelbagai-bagai yang lain. Muhyiddin yang juga pengarah pilihan raya BN berkata tiada parti selain BN yang boleh memastikan pembangunan diteruskan. Beliau memberi contoh kemajuan di Rompin di mana hasil pembangunannya terus dinikmati penduduk daerah itu sehingga kini. Suruhanjaya Pilihan Raya menetapkan 5 Mei ini sebagai tarikh pengundian pilihan raya kecil Parlimen Rompin. Ia diadakan selepas kematian penyandangnya Tan Sri Dr. Jamaluddin Najis dalam nahas helikopter di Semenyih, Selangor pada 4 April lalu.